بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يذلل فلا هادئ له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه والتابعين وتابع ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد. Yang berusaha Tuan Haji Ahmad Nazri Muhammad Yusof selaku penerbit rancangan tafsir Al-Quran dan seterusnya sidang pendengar yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Alhamdulillah pertamanya malah kita sama-sama merafakkan setinggi kesyukuran ke hadrat Allah Subhanahu Wa Taala di atas segala nikmat kurniaan dan rezekinya yang tidak ternilai. Selawat dan salam ke atas junjungan besar Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ahli keluarga baginda dan para sahabat yang tercinta. Kita berada di malam-malam yang terakhir, 10 malam yang terakhir daripada bulan Ramadan. Maka marilah sama-sama kita rebut peluang untuk mendapat rezeki bertemu dengan Lailatul Qadar. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyatakan dalam hadis sesiapa yang mendirikan yang menghidupkan malam malam al qadar dengan keimanan dan pengharapan maka Allah subhanahu wa ta'ala akan mengampunkan dosa-dosanya yang telah lalu hadis riwayat bukhari rebutlah peluang untuk kita melakukan semaksimumnya ibadah pada malam-malam Al-Qadar ini. Semoga dengan kita mendapat rezeki bertemu dengan Lailatul Qadar, segala amalan kita digandakan lebih baik daripada seribu bulan. Tuan-tuan, puan-puan, para pendengar yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, pada hari ini kita akan menyambung kembali rancangan tafsir Al-Quran bagi siri yang ke-17 InsyaAllah pada kali ini kita akan membicarakan mengenai pentafsiran ayat yang ke-15 dan ke-16 surah Al-Anfal. A'udzubillahiminasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. "يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم الذين كفروا زحفا فلا تولوهم الأدبار ومن يولهم يومئذ دبره إلا متحرفا لقتال أو متحيزا إلى فئة فقد باء" فقد باء بغضب من الله ومأواه جهنم وبئس المصير Wahai orang yang beriman Apabila kamu bertemu dengan orang kafir yang sedang mara menyerang kamu Maka janganlah kamu berundur dari menentang mereka Dan sesiapa yang berundur dari menentang mereka pada waktu itu kecuali dia bergerak ke arah lain untuk menjalankan tipu muslihat peperangan atau hendak menggabungkan diri dengan pasukan yang lain. Maka sesungguhnya, dia kembali dengan membawa kemurkaan daripada Allah dan tempatnya ialah neraka jahannam, sedangkan neraka jahannam ialah seburuk-buruk tempat kembali. Sedang pendengar yang dirahmati Allah SWT, Profesor Dr. Muhammad Qura Shihab. Dalam kitabnya Tafsir Al-Misbah menyatakan bahawa perkataan zahfa iaitu merayap menggambarkan perpindahan dari satu tempat ke tempat yang lain dengan menggunakan tangan, kaki dan badan yang menumpukan ke atas tanah atau lantai. Perkataan ini dipilih untuk mengisyaratkan bahawa banyaknya pasukan dan kesatuan mereka sehingga tidak dapat dibezakan antara seseorang dengan seseorang yang lain. Dan gerak-geri mereka juga tidak kelihatan, walaupun pada hakikatnya mereka maju ke depan. Demikianlah betapa rapi dan teraturnya. Gerak yang digambarkan di sini, sehingga ayat ini menggunakan bentuk masdar, kata terbitan, untuk menggambarkan kesempurnaan tersebut. Manakala perkataan fi'ah bermaksud sekelompok manusia. Perkataan pada ayat ini dapat difahami juga dalam pengertian barisan belakang. Ini kerana biasanya tentera yang luka parah atau berhalangan untuk meneruskan peperangan. Maka dia akan berpindah ke barisan belakang dalam pasukannya untuk mendapat rawatan atau bantuan. Maka perkataan tersebut bukan bererti berpindah ke barisan belakang dengan tujuan untuk berehat dan melepaskan tanggungjawab sebagai anggota tentera. Ayat ini bersifat umum dan diturunkan selepas peperangan badar. Oleh itu, hukum yang terkandung di dalamnya juga bersifat umum dan berlaku sepanjang masa. Sedang pendengar yang dimuliakan, secara umumnya, Tengku Muhammad Hasbi As-Siddiqi menerusi kitab Tafsir An-Nur, mentafsirkan ayat yang ke-15 dan ke-16 surah Al-Anfal ini dengan menyatakan bahawa apabila tentera Islam menjumpai orang kafir di medan peperangan yang sedang bergerak untuk menggempur, maka hendaklah tetap bertahan. Jangan berundur dan jangan pula melarikan diri daripada menghadapi pihak musuh walaupun jumlah mereka ramai. Tetapi hendaklah terus bertahan dan berjuang kerana Allah tetap bersama-sama dengan pasukan tentera muslimin para ulama berpendapat bahawa perkara ini dilakukan jika jumlah musuh tidak lebih daripada dua kali ganda daripada jumlah pasukan tentera muslimin. Menurut Tengku Muhammad Hasbi As-Siddiqi lagi, sesiapa yang lari meninggalkan medan peperangan dengan tiada tujuan untuk mencari strategi yang lebih baik bagi menggempur pihak musuh atau menggabungkan diri dengan pasukan Islam yang lain, Maka bererti dia kembali dengan membawa kemurkaan Allah subhanahu wa ta'ala. Dan akan dilemparkan ke dalam neraka jahannam. Ini kerana perbuatan lari daripada medan peperangan ketika berhadapan dengan pihak musuh. Merupakan suatu dosa besar. Imam Syafi'i rahimahullah menyatakan bahawa. Apabila tentera muslimin berperang dan menghadapi jumlah pihak musuh yang lebih sedikit daripada jumlah tentera Islam maka haram bagi tentera Islam untuk berundur ataupun melarikan diri kecuali untuk mencari tempat atau strategi yang lebih baik dan menggabungkan diri dengan pasukan Islam yang lain jika jumlah tentera musuh lebih ramai satu kali ganda daripada jumlah tentera muslimin Maka Imam Syafi'i tidak menyarankan mereka untuk meninggalkan medan peperangan. Tetapi jika mereka meninggalkan medan peperangan juga, maka mereka tidak akan ditimpa azab seksaan daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Manakala Profesor Hamka melalui kitabnya Tafsir Al-Azhar ketika mentafsirkan ayat yang ke-15 dan ke-16 surah Al-Anfal ini menjelaskan bahawa Apabila pihak musuh telah datang menyerbu, maka anggota tentera Islam tidak boleh sesekali berpaling meninggalkan pasukan. Tetapi hendaklah menyerbu pihak musuh sebagaimana mereka menyerbu tentera Islam. Dalam peperangan badar, pasukan tentera musuh telah datang menyerang tentera muslimin dengan seribu lebih tentera. Manakala pasukan tentera muslim, muslimin pula hanya berjumlah 300 orang sahaja. Maka anggota tentera Islam dilarang untuk berpaling atau melarikan diri. Menurut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, perbuatan berpaling atau melarikan diri semasa dalam peperangan itu adalah termasuk daripada tujuh dosa besar, iaitu pertama mempersekutukan Allah, kedua menderhaka kepada ibu bapa, ketiga mempercayai sihir, keempat menuduh perempuan yang baik baik melakukan zina kelima saksi yang berdusta keenam mempercayai tukang tilik dan tukang ramal ketujuh lari daripada medan peperangan Profesor Hamka menjelaskan lagi bahawa ayat ke-15 dan ke-16 surah Al-Anfal ini Menunjukkan bahawa betapa besarnya ancaman bagi orang yang pengecut dan lari daripada medan peperangan. Di awal ayat ini kita telah menjumpai kunci peringatan yang tegas. Iaitu suruhan Allah subhanahu wa ta'ala kepada orang yang beriman. Sesungguhnya orang yang benar-benar beriman tidak akan berasa takut untuk menghadapi kematian dan musuh yang berlipat kali ganda ramanya. Ini kerana mereka berjuang di medan peperangan dengan satu cita-cita, iaitu meninggikan kalimah Allah dan menegakkan syariat Islam. Jika mati, maka kematian itu adalah syahid. Tetapi jika menang pula, mereka akan mendapat harta rampasan perang. Sidang pendengar yang dirahmati Allah, demikianlah tafsir bagi ayat yang ke-15 dan dan ke-16 surah Al-Anfal. Menurut pentafsiran oleh para ulama, umat Islam sepatutnya berani menghadapi pihak musuh yang datang menyerang mereka dalam peperangan. Apatah lagi pasukan tentera Islam dalam peperangan Badar dipimpin oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang mendapat bantuan daripada Allah Subhanahu wa taala. Begitu juga dengan peperangan yang melibatkan umat Islam dengan pihak musuh di zaman Khulafa ar-Rasyidin dan khalifah Islam yang seterusnya maka umat Islam perlu berani berhadapan dengan pihak musuh mara ke hadapan dengan semangat juang tinggi bersikap tegas untuk membela dan mempertahankan agama Islam bercita-cita untuk mati syahid di jalan Allah dan jangan sesekali berundur atau melarikan diri ketika menghadapi pihak musuh di medan peperangan namun demikian jika kita melihat situasi masyarakat pada hari ini, ada di kalangan orang Islam yang tidak mengambil peduli apabila umat Islam di tempat lain atau di negara lain diserang, ditindas, dizalimi dan dibunuh oleh golongan kafir yang membenci dan memusuhi Islam. Sedangkan umat Islam yang diserang dan ditindas tersebut ialah saudara si Islam yang sama akidah dengan kita serta beriman kepada Allah Subhanahu wa taala dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sikap tidak mengambil peduli atas penderitaan, penganiayaan dan pembunuhan ke atas umat Islam ini akan menyebabkan orang Islam bersifat pentingkan diri sendiri, takut dengan golongan musuh Islam, bersikap malas, cintakan dunia dan takut mati serta akhirnya menjadi umat Islam terus lemah, mundur dan ditindas berulang kali oleh musuh-musuh Islam. Walaupun mungkin tidak dapat membantu saudara si Islam di tempat lain yang diserang dan diperangi oleh pihak musuh secara fizikal. Tetapi, sikap peduli dan prihatin terhadap umat Islam ini perlu ada dalam diri setiap orang Islam yang mengaku beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan Rasulnya. Sikap peduli dan prihatin ini ditunjukkan dengan cara menyalurkan sumbangan dan bantuan kepada umat Islam yang ditindas, membangunkan semula kawasan umat Islam yang telah diserang oleh pihak musuh, memboikot produk dan perkhidmatan yang dikeluarkan oleh pihak musuh dan sekutu mereka, serta berdoa kepada Allah untuk perlindungan, keselamatan dan kesejahteraan umat Islam yang diserang dan ditindas oleh pihak musuh. Mudah-mudahan usaha ini termasuk dalam amalan membantu dan membela agama Allah subhanahu wa ta'ala serta tergolong dalam amalan berjihad di jalan Allah. Allah subhanahu wa ta'ala berfirman dalam surah Muhammad ayat yang ketujuh. <Sessizuk> ya ayuhal amanu in tansurullah yansurkum wa yusabbit aqdamakum. Wahai orang yang beriman, jika kamu membela agama Allah, nescaya Allah akan membela kamu untuk mencapai kemenangan dan meneguhkan pendirian kamu. Sidang pendengar yang dimuliakan, antara pengajaran yang boleh kita ambil daripada tafsir ayat yang ke-15 dan ke-16 surah Al-Anfal ini ialah pertama, setiap muslim hendaklah berjuang dengan penuh ikhlas dan berani apabila berhadapan dengan pihak musuh yang datang menyerang secara fizikal dan bersenjata di medan peperangan jangan sesekali berasa takut apabila berhadapan dengan pihak musuh apatah lagi berundur dan melarikan diri kerana perbuatan tersebut dimurkai oleh Allah Subhanahu Wa Taala kedua umat Islam hendaklah bersedia dengan segala kekuatan sama ada fizikal mental emosi dan spiritual supaya dapat menghadapi pihak musuh yang datang menyerang sama ada serangan tersebut berbentuk fizikal bersenjata mahupun serangan berbentuk pemikiran dan psikologi sistem pertahanan Islam perlu diperkuatkan supaya dapat membela dan mempertahankan Islam sidang pendengar yang dirahmati Allah sekian sahaja rancangan tafsir al-Quran pada hari ini semoga kita semua mendapat manfaat daripada perbincangan ilmu ini InsyaAllah mudah-mudahan kita akan bertemu lagi pada siri rancangan tafsir Al-Quran yang akan datang. Wa billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.